nampak. So hari ni dia bawa kita orang makan dekat Sate Rono. Katanya juga viral di Kajang. So kita try, okay? Order. Jadi tak tidur malam ni. Biasa nak bangun awal. Biasa nak bangun awal. Salah. Inilah guys, Sate Rono. Nasi impit dah sold out. Kita order apa batang ni? Apa cucuk? 30 cucuk guys. Kita tengok siapa yang makan paling banyak. Challenge nak challenge. Dah sampai. Lala. Okay, makan. First bite. Sate perut. Ini mana buah kat rumah kan?
cucuk pada. Guys,